Hai adik-adik, sila keluarkan buku suku kata. Buka muka surat 16. Perkataan digraf. Baca suku kata yang berikut. KHA ka. KHI ki. KHU ku. KHE ke. KHO ko. KHI ke. Baca perkataan yang berikut dengan menggunakan suku kata di bawah. Kamis. KHA ka MIS miss. Kamis, 星期四. Kamis. Kemah. K-H-E-K, M-A-H, ma. Kemah. 帐篷. Kayal. K-H-A-K, Y-A-L, yal. Kayal. 幻想. 他在幻想, 他去. 太空. Katib. K-H-A-K-T-I-B, tip. Katib. Katib ialah orang yang membaca khutbah. Katib 是在 回教堂 演说的. 演说家, 我们叫 katib. K-H-I-D-K, M-A-T, mat, khidmat. Khidmat 是服务, 他们在为这些公公婆婆服务, 他们唱歌给他们听. Khairat, K-H-A-I, khai, R-A-T, rat, khairat. Khairat 是捐, 我们可以捐钱, 它是捐钱, 或者是捐, 物品都可以, 我们都可以叫 khairat. Khazana. K-H-A-K-Z-A-Z-A-N-A-H-N-A. Khazana. Khazana 是财物, harta benda. Khutbah. K-H-U-T, khut, B-A-H-Bah. Khutbah. Khutbah 是 演说, 这个 katib 正在 khutbah, 正在演说. Sekarang buka muka surat 18, 打开第18页. Padankan dua suku kata untuk membentuk perkataan. Kemudian tuliskan perkataan di atas garisan yang berikut. Nombor 1. Kemah. K-H-I-K, M-A-H, ma. Kemah. K-H-I-K, M-A-H, ma. Kemah. Padankan. Tuliskan perkataan di atas garisan. Kemah. Nombor 2. Kamis. K-H-A-K-M-I-S, miss. Kamis. K-H-A-K-M-I-S, miss. Kamis. Padankan. Kemudian tuliskan perkataan di atas garisan. Kamis. Nombor 3. Khidmat. K-H-I-D, khid. M-A-T, mat. Khidmat. K-H-I-D, khid.
M-A-T, mat. Kate, mat. Padankan. Tuliskan perkataan di atas garisan. Kate, mat. Nombor 4. Khairat. K-H-A-I, Khai. R-A-T, rat. Khairat. K-H-A-I, Khai. R-A-T, rat. Khairat. Padankan. Tuliskan perkataan di atas garisan. Khairat. Nombor 5. Khayal. K-H-A-K-Y-A-L-Yal. Khayal. K-H-A-K-Y-A-L-Yal. Khayal. Padankan. Tuliskan perkataan di atas garisan. Khayal. Nombor 6. Khutbah. K-H-U-T, khut. B-A-H, bah. Khutbah. K-H-U-T, khut. B-A-H, bah. Khutbah. Padankan. Tuliskan perkataan khutbah.